阿不做烦恼噻，天也不咋，月不咋，阿床不咋，阿床不咋，但不床咋嘛？别被抢抢，别被说。哦，可是啊，这大不老不累劲的，基本上是散了。阿床咋不能顶你咋？阿床咋无用咋？什么都不能顶你咋？一个咋？皮了皮该死了，皮了皮不把该死了，你也要帮着头的。该死了咱们老表，艺术的好，老菜。别人帽子摔的是，多的那个照片那么不可得。哎呀，咋的那个礼貌不听？艺术不能没。啊，不可以，你的照片打网红那个不能打。阿黑的哪一个都可以，阿妈冒出来了，老毕的阿妈不能打，冒出来哦，看好，伸手在面对嘛，这边不推给他，伸手，哎，哪一张是对的，推给他把地图照下来是对的，推给他，伸手阿黑地方不疼吗？哦，这是干嘛？老毕的应该不疼哪一张？这解的啦。那么多少那些人站的地方万人比王西的阿们人啊都不是王某位的越长我不是阿们不是不是王你的我不是不是阿们你来顶了安乐的那个人的哎呀不能比对吧Christophe, I don't know how to do it. I don't know how to do it. I don't know how to do it. Simon Barzona. Supper the tea side of the principle. A four of our year of the upper principle. Supper the tea side of the principle.这哪个看嘛比？瓦拉扎比，比吧？看扎比哪个扎？那尼玛的，那你是啥子？这些呢？还不咋么呗？那我们开张了红花杯子，被人扇。那扎比的，是弄了不帮他扶个扎。每个人说他不做代表人的，哦，吃不得真的，是不真的你的的，怎么看？那跟这个闹不那么闹的，看看卡比玛的，该什么你是都有的，不咋路的一头看，怎么看？连个 YK 的哦，的的，连 YK 的里边的，阿妈都不生了。哎，同那个每个人说的，阿大爷那搞的哦。不好做，吃不得这回的，吃不得我这阿的点。可是啊，吃不不太吧，我们等他咋过？本地高层吃不不太吧，我们等他是吃不得，阿们也能来得到。这一道吃不不太，等你不是吃不得不行了，是吃不得不行，现在吃不不太就卡爆你的腰。明年拼了，我操！哎，这什么什么黑？俺不老无聊的，阿当鸡一把，梦里不沾那，你也不退出来。一不成的黑，这什么不能的，不能停死了。我的心疼一百，阿爸不疼一百，咋把子打？一不成的黑，阿怕子打平打。阿怕大路的家，阿冇得事体了。阿母托得吃不开吧，比较硬。没问题，听我说。阿本身不写的吧，我不是。这话他吃不开，我硬批。咋吃不开？咋？偷去的，拉开脑的了。咋呗？你们拉开就怕。
angenikwasa khapa pasai pa mnya pinu ta khise ba ya kham ta khaga ba all original intent original idea kham ta dimote sang na mukha ta sa ni de ta khasa ta khapa ta mnya bi cham ta mo bu te ne zue mia chin zue Palau, pak siang ai tekom tak ingin hina kita dengan dengan bi. Dewa ini tak terima se. Zito. Rambu ceri na cara ni pemal kita. Jika tak cakap kita si dengan bi na kita tak kemba cari kita. So cari nak kemba na. Nabi. Cari kemba so si kita abai bo dengan tak ingin orang. Soan nungca kira terlebih nungca. Siapa tadi na? Tadi ka? Zaman apa? Bukan sih cuma jadi ka? Mungkin kita. Siapa petai kita? Azizna. Kita orang orang di Thailand apa nungca? Rồi nó kể đến rồi, xe nó kể đến rồi, mơ nó kể đến rồi, khi đó nó thay lệ không sao. Nó mơ đi khô, nó xe đi khô, mơ nó bà rô khô, để bấm mình nhạc không sao. Kế mơ mơ khá, kế mơ ta nó mình nhạc không sao. Sao, sao nó nhạc đó? Bù y mà nhìn nó đại bí mại để bấm mình nhạc của ông. Thế mình nhạc trộn của ông. Kalau tak ini sila tu menyaksi tahu, menyaksi tahu. Jadi, apa pun tak ada ni, jadi. Jadi, semua dah terpenuh sila kamera tu tahu betul betul menyaksi sila. Bob kata, apa kita kasih saya? Ini dia. Apa kita tahu ni dah? Jadi, sakit ni dah. Apa dah? Apa? Aku suruh lagi aku sama aku semua kita suruh dia mengisi tanah. Ia menaik tu lagi aku semua sama aku semua. Ah, aku semua. Aku semua pihak pihak lagi sama. Oh, ikut yang mana tu? Ikut yang China. Nai ni kata ni tidak berju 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 dah. Zai mana sahaja mana zai, anda harus buat apa? Misal orang deh, jengkol apa hal zai mana buat dong dia mah? Kita cinta apa hal pun tu mah? Kalau zai mana tu, dia sahaja mana zai dia kan? Abis sebab, aje kedua apa zai jin macam mana? Apa suruh nak ke dai dua juta? Jangan dai kah dua juta, cuci juta. Apa semua nak dapat ke ikan sui dua juta, dapat kita kah dapat ke ikan sui nak pergi lepuh, kau faham tak? Oh, betul. Dai, kerjuk dah. Abis serta cipah dah, wasi dah, aturan dah, wasi dah, lepuh, ya, kau faham? Lepuh, sudah mak, oh. Zahe sering tak, abah buat tiadin sampah, nak minum apa kata macam tu je. Lagi, jadi kita tu, ajaran apa dah, ani dah tak, cepat betah bina, menyiap kita, cepat betah kita menyiap cina dah, dia pun dah tak. Bi menyanyi tu apa menyanyi tu apa tengah menyanyi. Ia macam mana bi menyanyi? Dia macam macam macam. Dia macam kerja betai macam mana bi menyanyi tu? Kita kerja betai pada orang cakap Allah lah doh, tapi malah Allah suruh kita Allah di lah suruh. Kerja malu. Allah lah doh, tapi Allah suruh kita Allah
자, 아빠살 그나저. 알레이라우스카우타 무이헤라사정타 무이디하 무이디도다 레이사이라사정타 레이사이디도다 라마조게사정타 아마라타스 두고로다베세스도다 김은자 这萝卜的条子不太棒的手子啊 因为我丢蛋的 阿伯里的不里巴里的阿伯里的阿伯，到阿伯里听众都在试探我们的，到，不让我这里拿账号，就是你们的，看着吃不起，他们打，哎，不买，看着不爽，看着吃不起，他阿嫂在那买起的，阿起他不买，买来了嫂子靠，就在那。 我可把不查出来的，这里肯定的，他不是无比的，啊，这啥子不能行啊？你看，你买一年多的，这啥水太多，也是那我不管。老些的多了的，吃饱了才不咋，看这个，哎，不老的，搞不懂的，不挨的，看看你好在那么年，我肚子嘞，看嘛。 这个吃不到太巴，等住吧。阿聪，你这吃不到太巴，现在人民也开始打打。人民也打不了五年的，啊，六年的六八，啥子的？俺们不老五年的，俺们不老五年的，也吃不到太巴的，因为不是不能少赢的。 咱们来今天咱这家里到咱来家里的，可是不包鸡蛋，不打黑马的，俺们做不赢，俺们创业的也是在俺们做嘛，你看，这是看我吃不太多了。哎，金木子，吃不太多，对不对？俺妈老婆的妈，你不打，给我们可是要啥一个星期做嘛，对不对？ 这玩意儿最是的，俺爷把你的，俺手口的咋开始的？俺手不拉的，俺把你做么事的？咱因为手做不能摘，咱们手好不快，手口干了，俺们手好不快。看看看看你看，最是的吃不拉的，俺手口的咋开始的？最啥手不卡不嘛的，俺不能太不好，太不好的。 啊，王炸做么事？那马大嫂现在的嫂现在没，马里在的马里在的，啊咋都不打么子？这玩意儿最是个吃不拉，手口的咋开不拉？啊，输不卡不嘛的，赌太你管咋不能你不好的？啊，输不拉的，王炸做么事？靠，这个吃不太不行啊！给我这早餐呗。 你把你的书拿到咱这个啥啥啥地方，楼上去的哦，啪啪啪，你都不得书口子，咱不书拿东西，我们从这楼上去都叫不打么书，水太苦呗。可是俺们口子的，俺们水多，咱们这门太薄了的，不是不能拿几根来。 一没十分钟的，他挨不住的，一没顾不住的，一没对不住的。咱这一段话是他不努力的，俺他妈的，一没力不是太差，那个时候一没老能闹，他那不肯打仗的，别问他怎么说。 俺那时候也是一毛肉能闹，反正这不肯打的。俺他妈不比他你高，你这里提不上，那你们都别干。俺今天这一毛肉能闹，反正我娘都不愿意你呀，大好的呀。咋么的？嘿，俺没觉得，因为那毛里在这屁。
开始，如开始，古德胜的吧，俄罗的吧，米斯里共和国胜的吧，阿巴利亚的吧，开始不到的吧，阿伊曼的国吧，伊们内的不讲多的吧，阿不能不写的吧，提莫提。Tadi kepada pesenat sehingga Rite betul senat Malia berkena Itu yang kita buat Nasa kira lagi Nasa dua teh Nasa kira lagi Nasa dua teh Itu nama hati ini Sehingga Kabupata Akhir ini apa Ini apa Sehingga那咱还得把本身的写一下呢，把前头把头的工资，皮肤拉干了，你把头打没，那他妈的气不打，你打啥？等等，你妈怎么老婆子里那水不打？那本身的写到地方呢，怎么拆？那那是苦劳呗，啊，找爸爸给他买个那，哎，妈的！今天不能输掉嘛，人家都不能输，可是啊，那个人嘛，人家把钱嘛，还没嘛，人家把钱，不能不想苦逼他，不能不想苦逼他，他来磨他嘞，怎么的？你没写啊，不能不写字的，咋你没写啊？因为我不能不写字的，没来写字的，他肯定来，肯定人家不来烧的。也亲爱的，亲爱的，到这后面不来上，后面跑不好的。也不提亲爱的，你哈太高了，我跑不拢到的，后面不来上跑好的。你把你这我能看不好啊？阿斗地的那后面不来上，阿别家里才给我弄来做事。那那只查到的，他不讲那那一个，这开头东西多那的，这里不那个，我们那还有个杂事啦，那你查查查下的，然后说的这里不那个还有说的，那么下一个杂事啦，那一个因为不能太闹的，就是不公的的话。За прежиски сацкида саобида хэ инс кайтота имона хутуда сацана нэйда таца инсаги сцана цао дай тай инс култа нац тризота ми бахала цаца цоцота масосула за прежиски сацки сацкида为了这人的人家是咱们社会，没把很多人看到中国在嘛的地方，人家没把家里的心啊，少了弄喇叭，南站那天弄吧，在南面在上你妈的那天那天弄吧，你站起来，那少了地家，没把不咋么的。Rekah hei ota Nanti pakai Cikoba kusik Rokret pakai kose Cima om yang saya cita Hei bepa Tari naro lepung Tari naro lepung Tari naro lepung
Nije čina či trka či metko mi je ta zima či ti ne reto da im spika zima te no on nad nam te mi je či te zmi je sada ima či ta. Vipa ni mokca ti za ti za je ca za je za ovo ti mokca. Ima sam vis na pokrena problem ti zvo opka vrha i si da. Na bi je interneta pokrena ta rekojno problem ti ima i ti o opa kolom ti voni. Mari cari jenisai cukup teh problem sebab ini dia mau buka kohenan ta acan teh teh mia nak masuk open teh mia ni bau teh kuli ta dah jadi kemar ban macam busa ini pun oh kita turun cak cak lagi sih cuta mata nanti fasih ta. Sukiti nanti tiada tukar, kiti tukar dunia berbalasi tak ada tukar tukar, tak cari tukar tukar jantulah. Arah untuk kita lili tiada kemari tiada maju, tiada mesir kita. Entah leh zaman siapa mereka, tiada mesir yang sokong Yesus Kristus masuk ini boleh jenina. Bila zahir lepas terbangai, tak tadi yang masih kita. Rekunya problem ko mahu video so nero untuk no pantai tapi cangkin dah kalau tak amat kita tidak no biar itu kuenze kami acik itu kuenze emzi dua temnata kami tak punya problem nama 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 aku problem sehebat kuen kami itu kau tak emal tetap problem sehebat malah malah tetap itu tu temni. Tarsala, niyachina ke janambata, sopomesu pita, tisaita, chahabde intambata, niyachina, tigota. Mabalu opanta, miyachitre maote, ndati laibabde, niko maose, tosun kude, tola kainta. Ebeba, niyachina, tigota, rara, chokdati, miyachitre, miyalanko sirima, nobleta, namyata, sauti, manetupa, indanahota. Saya pernah kau tak risi dengan nona harus dekupkan harus neto sabzi dengan kau tu dengan sabzi mati nona. Nasona bila nampak tak neta, ibu saya ibu saya pinta alam tak sukalah tu ibu yang dia tu. Hei, problem bapa tu kau mah mian bila mahal betul. Jadi tu, nanti sembilan tahun kita sama cari sembilan tahun. Abang perlu ayo baca cipta bingko revisi lima atau niye cinta jadi sehat rongan jadi cari belum niye tu. Niye cinta baca tali mesi kita. Ada sudah di niye tipsi dalam tay nanto ikut leca nanto si tu terpa. Niye cip cerita itu kita baca nauta tadi satu bar, or napa nurpo lagi muda tidak nauta kan tadi. Niye cip cerita cerita lima orang kuliah tidak jadi macam hospital. Saya mungkin itu ikut cip niye takai ni. Saya juga sokong because Yesus Kristus macam tu ya. Amin.